Our topic for today is has got or have got. What's the difference between has got and have got? Di sini persamaannya adalah has got maksudnya ada, have got pun maksudnya ada. Dua-dua membawa maksud yang sama iaitu ada. Perbezaannya cuma has dengan have. Bila kita nak guna has got dan bila kita nak guna have got. Has got dalam kurungan satu digunakan untuk singular noun. Has got digunakan untuk singular noun. Singular, single, maksud dia satu. Okay, apa-apa yang satu? Contohnya he, she, it. A cat, Ahmad, Siti, kita gunakan has got. Kalau tak faham maksud he, she, it dalam modul, teacher dah terangkan. Rujuk modul awak. Okey, seterusnya, have got dalam kurungan lebih daripada satu. Have got digunakan untuk plural noun. Kalau tadi singular noun, single, satu. Yang ini plural noun. Maksud plural lebih daripada satu. Contoh plural noun. I, you, we, they. Ahmad and Siti, the cats. Okay. Ahmad and Siti ada dua orang kat situ. So lebih daripada satu. The cats ada S kat situ. So lebih daripada seekor kucing. I maksud dia saya, you maksud dia awak. Kalau kita fikir saya dan awak tu sepatutnya satu kan? Tapi dalam kes ni, I dan you istimewa. I dan you tergolong dalam plural noun juga. Jadi tolong hafal. Baiklah, contoh penggunaan has got. He has got big nose. He tadi tergolong dalam golongan singular noun. So, bila singular noun, kita gunakan has got. He has got big nose. She has got big eyes. It has got big teeth. A cat has got whiskers. Ahmad has got a ball. Siti has got a doll. Seterusnya, contoh penggunaan have got. I have got straight hair. Saya ada rambut lurus. Kalau kita ingat balik, I tergolong dalam plural noun. So, kalau plural noun, kita wajib guna have got. I have got straight hair. You have got long hair. We have got 10 balls. They have got 2 cars. Ahmad and Siti have got new toys. The cats have got food.